Tiga pasukan Falcon, Onyx nampak seperti pasukan yang akan ofensif. Sementara pasukan Falcon nampak lebih kepada defensif kerana Eve kita tahu lebih fokus kepada utility instead of keluarkan damage kerana item-item seperti Ice Cream One dan juga Brute Force akan diberikan fokus utama. Jadi apabila satu sahaja hero yang mampu keluarkan damage yang besar berbanding pasukan lawan yang boleh keluarkan lebih banyak channel, pastinya akan menjadi satu pertandingan yang cukup-cukup sengit. Bagaimana cara pasukan yang mempunyai satu sahaja hero yang mampu keluarkan damage yang besar mungkin akan di-counter oleh pasukan daripada Indonesia ini? Ya, saya setuju dekat sini. Tetapi walaupun apa, jom kita masuk ke dalam Land of Dawn untuk memulakan perlawanan Falcon menentang Onyx. Ya, pasukan Onyx ia akan memulakan game ini di bahagian warna biru. Sementara pasukan Falcon daripada Myanmar akan memulakan lawanan ini di bahagian warna merah. Ken yang akan menggunakan Fedrin. Sementara Kyrie akan menggunakan hero kegemaran beliau. Salah satu hero kegemaran beliau iaitu Hayabusa di bahagian jungle. Justin diasak bertutupi oleh Sun di peringkat awal. Kita tak terkejut. Matchup di antara Yves dan juga Lilia bakal dimenangi oleh pemain yang menggunakan Lilia. Agak sikit bahaya sebenarnya Justin. Namun betul, Naomi berada berdekatan untuk berikan sedikit kawalan pertahanan untuk pasukan Falcon. Seperti yang kita bincangkan tentang line up mereka, mereka telah memula bergerak dengan agresif memberikan tekanan sebanyak yang mungkin. Lihat Justin yang agak rendah dekat sini. Adakah Sun akan mencuba? Nampaknya tidak akan membenarkan beliau untuk pulang semula. Tetapi ini cukup menunjukkan dominasi Onyx dengan power spike mereka pada fasa awal game. Entah mengapa saya mengharapkan tiba-tiba adanya flame shot dikeluarkan oleh mana-mana pemain. Tetapi satu perkara yang cukup baik lakukan oleh pasukan Onyx memberikan tekanan di bahagian tengah, memastikan Justin dan juga Naomi tidak boleh sentiasa berada berdekatan antara satu sama lain. Dan kita dapat saksikan bagaimana Sun cuba untuk mendapatkan go plating milik pasukan Falcon di bahagian tengah. Matchup yang baik ditunjukkan dan sepertinya pasukan daripada Onyx mendahului dari segi dominasi dan juga goal buat masa sekarang. Dan kalau kita melihat kepada line up, saya setuju dengan poin yang telah pun dimulakan oleh Adin, di mana ya, kalau pasukan Falcon, Kevin Maker Zip-Ak berjaya untuk mencapai fasa late game. Tetapi lihat untuk Onyx, mereka ada Hayabusa, mereka ada Yuzong, mereka ada Kaja. Boleh terus saja pergi kepada bahagian backline dan mencolik damage dealer Falcon. Ini juga boleh menjadi satu situasi yang sangat membahaya kepada Falcon. Ya, dan saya juga ditunjukkan oleh pasukan Falcon di mana mereka tidak meletakkan Kufra yang digunakan oleh Naomi untuk bersama-sama dengan Zip-Ak di bahagian bawah kerana Turtle telah pun mula muncul di bahagian atas. Telah pun dimulakan oleh pasukan Falcon. Namun begitu Yuzong terus datang, Black Dragon Form dan Kyrie berjaya untuk dapatkan tetap pertama buat pasukan Onyx Esports. Dan first blood terus saja diberikan kepada Boots apabila Ken sebenarnya berjaya dijatuhkan. Dan Yellow Flash berjaya untuk membalas dendam, berjaya untuk memberikan kill penyamaan kepada pasukan Falcon. Satu permulaan yang baik buat kedua pasukan, tapi Onyx berjaya mendapatkan advantage yang lebih besar daripada pasukan Falcon. Lihat bagaimana Boots apabila membuka Black Dragon Form, dia terus fokus ke atas Ken. Dengan adanya Petrify di tangan Boots akan menidakkan Retribution Steal daripada Ken sebentar tadi. Jadi objektif sentiasa bermain di dalam pemain pasukan Onyx ini. Mereka tahu job desk masing-masing untuk setiap pertarungan. Satu perkara yang baik, hampir-hampir berjaya untuk dicuri sebenarnya orange buff milik pasukan Falcon. Tapi Ken kerana tidak menggunakan Retribution pada awal tadi, masih lagi boleh mengenakannya untuk mendapatkan buff secara selamat dekat sini. Tetapi ini juga mungkin memenangkan Onyx untuk melakukan invasi jungle kepada purple buff. Di mana kita melihat Sun dan juga Keyboy telah pun bersedia untuk memberikan tekanan. Tetapi bantuan telah pun tiba. Jatuh saja menggunakan RWM dan kelihatan Sun ini berjaya untuk dijatuhkan. Tidak perlu menggunakan dia punya black shoes kerana sikit embazir. Tetapi lihat Imperial Pageant yang baik lepaskan oleh Jewe sebentar tadi. Namun begitu empat pemain daripada pasukan Falcon, cari revenge akan dilakukan oleh Naomi. Tapi nampaknya pasukan daripada Onyx berjaya untuk melarikan diri dan dia terus saja pulang untuk memberikan satu saja kill kepada pasukan Falcon buat masa sekarang. Nampaknya Chewe seperti diasak dan memulakan masa yang baik untuk mengeluarkan damage yang besar dekat sini. Ya, mendapatkan farm terlebih dahulu dan Onyx mereka cuba untuk bergerak secara agresif dekat sini. Tetapi lihat bagaimana rotasi Falcon memberikan bantuan memperlambatkan, melengahkan masa menyebabkan Onyx tak dapat nak mendapatkan apa-apa kelebihan sebentar tadi. Dan kena ingat di mana Onyx kelebihan lebih kepada fasa early game dekat sini. Kalau mereka tak mampu untuk mendapatkan kill, tak mampu untuk melakukan pick off atau melakukan push pada fasa awal game, mereka akan kehilangan kelebihan mereka dan ini akan memenangkan Falcon semakin lama, semakin berkuasa. Buat masa sekarang, untuk 4 minit yang pertama, saya nampak ada satu saja pemain yang bergerak sangat agresif dan pemain tersebut adalah Sun. Adakah sebab mentaliti beliau sebagai ex-jungler? Namun begitu serangan terhadap Turtle telah pun dilepaskan. Naomi, nyawa sangat-sangat rendah. Black Dragon Form telah pun dilepaskan oleh Boots. Cuba untuk
mencari di bahagian belakang. Sun seperti yang mendapatkan Ken terus saja menggunakan real world manipulation tapi tidak mampu untuk memberikan bantuan boost di asap bertubi-tubi. Tapi Kairi akan securekan turtle kedua. Yellow Flash akan pastikan boost menjadi mangsa yang seterusnya cuba mencari Keyboy di bahagian belakang. Namun begitu dengan adanya Kairi yang sentiasa menggunakan dia punya shadow untuk pastikan sedikit kekeliruan kepada pasukan Falcon. Minit kelima, 2 kill berbalas, 3 Falcon mendahului daripada segi kill. Tetapi daripada segi ekonomi dekat sini, Onyx masih lagi mendahului. Berjaya untuk mendapatkan kill dan juga berjaya untuk mendapatkan turtle sebentar tadi. Membenarkan mereka membikin jahat sebanyak 1,600 gold. Ya, dan apa yang menarik sekarang ni pasukan Falcon yang mulakan damage yang besar adalah daripada Yellow Flash yang menggunakan lapu-lapu. Dan sementara itu, ZX dan juga JW masih lagi menunggu masa yang sesuai. Dan bercakap tentang JW, Blade of Despair baru saja berjaya disiapkan dalam masa 5 minit yang pertama. Saya tak pasti adakah dia fokus pada boots terlebih dahulu ataupun item yang mahal ini. Satu lagi perkara yang saya sedar tentang Falcon Esports punya drafting ini adalah all in sebenarnya. Di mana Ken perlu masuk ke hadapan untuk menggunakan energy eruptionnya. Naomi juga untuk menggunakan Tyrant's Revenge dan juga Tyrant's. Tapi kalau Naomi, Tyrant's Revenge tu tersasar daripada target yang sesuai, dia akan mendedahkan diri dia ke atas bahayanya pasukan Onyx Esports ni. Jadi pertarungan yang perlu dilakukan oleh pasukan Falcon ataupun perlu dimulakan oleh Naomi ni perlu lebih calculated. Setakat ini saya tak nampak impactnya untuk seawal-awal 6 minit pertama. Buat ketika ini disebabkan mereka lebih mempunyai hero-hero yang berasaskan AOE. Ianya lebih berharapkan kepada fasa late game apabila ketua pasukan akan berkumpul beramai-ramai untuk melakukan team fight. Barulah kelebihan akan ternampak. Tetapi real world manipulation digunakan oleh Justin dekat sini tetapi tak mampu untuk memerangkap Sun dengan begitu mudah menggunakan black shoes dan juga spin untuk menyelamatkan diri sendiri. Nah, at least pada pasukan Falcon, mereka berjaya untuk paksa Sun menggunakan penggunaan black shoes. Tapi kita dapat saksikan bagaimana Sun sangat-sangat agresif. Dia berada di bahagian bawah untuk pastikan bukan saja membuka map, malah memberikan sikit bantuan kepada CW seperti melihat ataupun berjaya merasai pasukan Falcon melakukan rotasi yang sikit berat di bahagian bawah. Mandangkan tetap seterusnya berada di bahagian bawah yang sekali lagi dimulakan oleh Falcon. Kan sepatutnya menggunakan Demon Slayer ni sebaik mungkin terus saja. Tyrant Revenge dan juga Tyrant Rage. Dan kita lihat sekarang damage yang dikeluarkan oleh ZipX daripada arah belakang sedikit. Sebanyak tidak mampu memberikan gangguan oleh Chego Kill. Yang baik lakukan Kairi berjaya mendapatkan double kill. Satu tugas yang cukup berbahaya. Tapi Yellow Flash sekali lagi membuktikan damage yang dikeluarkan oleh pemain ini sangat-sangat besar. Sejasa berada di bahagian hadapan, dia lah bertugas seperti tank untuk pasukan Falcon berjaya mendapatkan kill dan berjaya mengabsorb sebanyak damage daripada pasukan Onyx. Kairi cukup bijak menjaga timing menggunakan kuat shadow untuk masuk semula apabila tak disedari oleh Falcon. Kemudian barulah menggunakan shadow kill untuk mendapatkan double kill sebentar tadi. Tetapi sekarang ini, ini memberikan ruang kepada Turtle menjadi milik Falcon secara percuma. Ya, satu penggunaan retribution yang pantas. Ada 3 pemain daripada pasukan Onyx. RWM tu saja dilepaskan. Sun mungkin akan jatuhkan. Dia dah tak ada dunia black shoes. Oh, last hit sebenarnya daripada pemain pasukan Falcon. Amat berhati-hati sekiranya kalau dia tak jaga posisi ini dengan baik, pastinya akan menjadi satu berita buruk kepada pemain pasukan Onyx. Dah pun tertulis oleh takdir. Bukan waktu untuk beliau meninggal sebentar tadi dengan KDA 1-2-3 daripada Sun. Nan, sekarang ini kalau kita melihat di mana Falcon sedikit demi sedikit cuba untuk mengejar perbezaan gol tak begitu jauh. Dan kena ingat, Falcon sebenarnya hanya perlu bermain secara bersabar, bertahan sahaja menantikan saat di mana ZipX boleh mendapatkan item beliau. Ya, dan setakat ini saya tak banyak melihat apakah aksi Keyboy daripada pasukan Onyx. Nampak seperti tidak memberikan sumbangan buat masa sekarang dari masa 8 minit yang pertama. Seperti Yellow Flash berjaya untuk membaca gerakan yang akan dilakukan oleh Keyboy terutamanya dan berjaya untuk mengawasi pergerakan yang akan dilakukan oleh Sun. Dan daripada arah belakang sepertinya akan ada satu berlaku di bahagian EX. Pilih 3 pemain daripada pasukan Falcon berada berdekatan. Mungkinkah mereka akan mencari-cari di manakah pergerakan-pergerakan yang mungkin akan mencurigakan pada pasukan Myanmar ini. Keyboy boleh dikatakan sumbangan yang baik. Sumbangan yang tak dinampakkan oleh orang adalah sumbangan yang ikhlas dekat sini. Bersembunyi di dalam bush untuk memberikan sedikit sebanyak perlindungan kepada JW. Benar sekali, sumbangannya cukup ikhlas. Tak perlulah kita tunjuk-tunjuk kepada orang sebenarnya. Tetapi kita lihat bagaimana Naomi sekarang ini akan cuba masuk. Cuma tidaklah terkena sasarannya ke atasan. Boleh tak kita fokus ke Yellow Flash sekarang ini? Antara tunjang utama kerana pasukan Falcon masih lagi berada di dalam perlawanan ini. Carry bukanlah the true carry sekarang ini. Yellow Flash lah antara
damage utama buat ketika ini. 3 kill telah didapatkan dengan menggunakan Festival of Light, menambahkan lagi spell ban beliau. Setiap kali hayungan pedang itu dikenakan akan menambahkan nyawanya semula, dan kerana itulah dia boleh sustain begitu lama di dalam teamfight. Ya, sebab kita nak tengok apakah item yang telah disiapkan oleh kedua-dua pasukan. Tapi Lord pertama telah pun muncul di bahagian bawah. Keyboy telah pun berada di bahagian bush. Sumbangan dia cukup-cukup ikhlas untuk membuka map dengan lebih baik, terutamanya apabila melihat pergerakan yang akan dilakukan oleh Ken. Dia rasa dah Ken berada berdekatan. Mungkinkah Divine Judgment akan lakukan, terutamanya untuk menarik pemain-pemain yang cukup-cukup penting. Saya tak pasti adakah mereka akan cuba menarik pemain daripada arah belakang ataupun mengeluarkan Yellow Flash daripada teamfight. Masih lagi bermain tali buat masa kini untuk melihat siapakah yang melakukan kesilapan daripada posisi Ken dan juga Kai. Keduanya berada di hadapan Lord, tetapi Keyboy pergi kepada bahagian hadapan. Ya, satu perkara yang cukup baik. Terlihat sekali serangan demi serangan daripada kedua-dua pasukan. Di Yellow Flash berjaya untuk mendapatkan Keyboy, malah berjaya mendapatkan Lord. Dan ZipX sementara tadi berjaya untuk mendapatkan Shadow Kai, memberikan sedikit bantuan yang cukup baik. Berjaya untuk mendapatkan triple kill. Yes, berjaya apabila Justin menjadi mangsa dan terus saja wipe out. Wipe out yang pertama sepertinya Lord yang dimiliki oleh Falcon tampak sia-sia. Raja Langit, raja yang bijak melihat daripada atas, mencari peluang untuk datang mendapatkan triple kill. Namun begitu, Lord masih lagi menjadi milik Falcon, di mana akan cuba untuk mempertahankan ini dengan sini. Tetapi San dengan cewek akan cuba sedaya upaya untuk menghabiskannya. Tiada lagi minion. Naomi telah tiba berjaya untuk menghalau Onyx kembali pulang. Kalau kita boleh imbas kembali ke atas perlawanan, ke atas Lord tersebut. Ya, saya faham, memang puji, segala puji ke atas Raja Langit kita Kyrie berjaya untuk mendapatkan triple kill. Tetapi unsung hero dalam perlawanan tersebut, saya fokuskan kepada Boots. Dia masuk ke bahagian belakang. Dia menggunakan Petrify. Kita tahu memang akan memberhentikan RWM. Tetapi Petrify itu bukan setakat mendapatkan Justin. 3 orang juga dia dapatkan dalam satu penggunaan Petrify, menyebabkan lagi mudah untuk Kyrie mengeluarkan damage. Fokus dekat Boots sekarang ni. Terus pergi ke bahagian belakang. Damage telah dikeluarkan. Dia korbankan nyawanya sendiri. Tetapi apa yang dia beri balik adalah peluang kepada Kyrie untuk merata. Bukan setakat gol, tetapi meragut nyawa pasukan pihak lawan. Inilah dia kombinasi di antara EXP laner anda yang memberikan peluang kepada jungler anda sebenarnya. Kalau kita boleh dengar mic check, saya nak tahu apakah shot call yang dilakukan oleh pasukan Falcon. Yellow Flash selepas dari mendapatkan kill, berjaya mendapatkan load, dia terus pergi ke bahagian hadapan. Dan saya dapat menyaksikan Ken seperti nak tolong, tetapi apabila Kyrie menggunakan dia punya quad shadow, terus saja menggunakan dia punya obi shadow kill, mungkin agak sedikit terlambat. Dan ini perkara yang menarik lakukan oleh pasukan Onyx, terutamanya daripada Kyrie. Dia tahu dia susah nak menang matchup di antara retribution, lagi-lagi apabila Ken menggunakan dia punya demon slayer. Jadi dia fokuskan, biar dia dapatkan semua, gunakan dia punya ultimate. Aku fokus daripada arah belakang. Tetapi kalau kita bercakap tentang unsung hero, jangan lupa tentang sumbangan ikhlas daripada Keyboy yang memulakan teamfight sebentar tadi dengan menggunakan flicker dan juga divine judgment. Dan ini yang memberikan sedikit ruang kepada Onyx untuk memasuki ataupun memulakan teamfight terlebih dahulu. Dan sekarang ini pada minit yang ke-12, perbezaan ekonomi telah pun mencapai 6,000 gol. Wow. Onyx sedang mendominasi, tetapi Falcon seperti yang kita bincangkan tak ada masalah untuk melengahkan game ini, kerana sekarang ini kita telah pun memasuki fasa late game. Ya, kita hampir memasuki fasa late game di mana cewek masih lagi belum berjaya dijatuhkan oleh pasukan Falcon. Sementara ZipX nampaknya sikit bermasalah untuk bergerak daripada arah belakang. Sering saja diawasi oleh daripada Kyrie, malah pada Boots yang boleh menggunakan dia punya Black Dragon form. Nampaknya pergerakan yang akan dilakukan oleh pasukan Falcon, mereka cuba untuk bergerak dengan lebih ramai-ramai untuk pastikan lebih banyak lagi setup boleh lakukan. Satu masalah utama yang saya nampak daripada pasukan Falcon adalah di mana Yellow Flash akan masuk ke hadapan untuk 1v4, 1v3. Tetapi rakan-rakan dia tak boleh nak blow up ke atas Yellow Flash. Karakuri, bagaimanakah Falcon Esports nak atasi masalah yang dialami oleh mereka sekarang ini? Kerjasama dan juga timing untuk memulakan sesuatu. Koordinasi di antara Yellow Flash dan juga Naomi bersama-sama dengan Ken di bahagian hadapan perlu dilakukan tepat pada waktunya apabila Yellow Flash memulakan sesuatu. Dan kemudian Justin dengan real world manipulation perlu diberikan kepada kebanyakan ahli pasukan Onyx. Tetapi lihat sebentar tadi, Snake pushing dan Kyrie, tak ada sesiapa yang cuba untuk menghalangnya dan berjaya untuk menjatuhkan infiltrator di bahagian tengah. Ini sikit sebanyak memiliki kelebihan yang cukup besar, tetapi sekarang ini conceal telah pun digunakan mencari Sun. Ya, cuba untuk mencari Sun tapi agak sikit sukar. Tapi satu perkara yang cukup baik lakukan oleh Chewie sebentar tadi, walaupun nampak kecil tapi
memberi kesan yang cukup besar di mana Key dia boy. Berjaya untuk reset balik lot tersebut. Tapi lihat sekarang Keyboy cuba untuk gunakan dia punya divine judgement, berjaya untuk menarik Ken. Ken berjaya dijatuhkan. Satu kill yang cukup pantas dengan ketiadaan Ken sekarang ni. Dengan ketiadaan retribution, pastinya peluang yang cukup terbaik daripada pasukan Onyx. Peluang keemasan untuk mendapatkan luminous lot dan sekaligus cuba untuk memberikan sedikit tekanan kepada pasukan Falcon, memandangkan hanya tinggal dua sahaja inhibitor turret milik pasukan Falcon. Dan dengan adanya bantuan Lord ini, makin suka Falcon untuk melakukan pertahanan. Tetapi kalau kita melihat lineup Falcon, mereka mempunyai kebanyakannya AOE skill dekat sini. Tak ada masalah untuk melakukan clean wave, tak ada masalah untuk melakukan pertahanan. Terutamanya daripada Yellow Flash apabila menggunakan Raging Slash di bahagian depan untuk clearkan minion wave. Tetapi persoalan yang sama yang dikatakan oleh Adin, bagaimanakah bantuan daripada ahli pasukannya yang lain akan membenarkan pasukan mereka untuk mendapatkan kemenangan? Apa yang saya boleh nampak, tak ada sinergi di antara tiga pemain yang penting, iaitu Justin, Naomi dan juga Ken, di mana mereka seperti bermain dalam different game. Dan sekarang ini itu perkara yang menjadikan masalah kepada pasukan Falcon, di mana serangan telah pun dilakukan oleh pasukan Onyx. Mereka memberikan fokus terhadap inhibitor turret di bahagian atas. Dia ada damage yang besar dikeluarkan oleh CW, berjaya menjatuhkan dua pemain daripada pasukan Falcon. Mega kill diberikan kepada Sun, triple kill, dan Crystal menjadi target pasukan Onyx dan berjaya mendapatkan kemenangan pertama dengan kesan semasa 1-0. Ya, Onyx Esports daripada Indonesia yang akan mendapatkan kemenangan yang pertama di sini. Kita lihat bagaimana kombinasi mereka begitu baik sekali. Bagaimana mereka faham antara satu sama lain. Job desk mereka. Boots, kau pergi ke bahagian belakang. Kyrie, kau jangan masuk terlebih dahulu. Chainway, just keep on the ongoing damage. Semua jalankan tugasan dengan baik.